Hai, Assalamualaikum Kak Sal. Okay, nampak belum apa-apa lagi rasa macam nak cry. Okay. Bulan dan bintang bersinar berkelipat dan menerangi keindahan malam. Tanpamu bulan, malam kegelapan. Tanpamu bintang. Kak Sal, Lila nak ucapkan terima kasih kepada Kak Sal sepanjang kita bersahabat, sepanjang kita berkawan. Kak Sal banyak mendengar luahan Lila, Kak Sal banyak menasihati Lila. Banyaklah kita kongsi cerita, kita share the moment. Lila akan sangat merindui Kak Sal. Lila doakan semoga Kak Sal sentiasa sihat sihat dari kesihatan, sentiasa diberi rezeki yang melimpah ruah, sebab Kak Sal ni sangat suka bagi orang makan, bersedekah semua. I love you Kak Sal. Semoga nanti kita akan berjumpa lagi. Love you. Ini kisah tentang bulan. Bulan bintang jadi kawan. Begitulah persahabatan yang cuba kami. Hai Kak Sal. Wani nak ucapkan selamat bersara buat Kak Sal. Jangan didoakan semoga Kak Sal sihat sentiasa, bahagia bersama keluarga yang tercinta, dan jangan lupa kami di sini. Semoga Kak Sal sentiasa bahagia dunia dan akhirat. Selamat bersara Kak Sal. Semoga Kak Sal terus ceria, dan rasanya macam dah lama dah jumpa Kak Sal ni, daripada awal dekat ASD dulu sampai ke hari ni. Semoga Kak Sal dan cucu-cucu sentiasa bahagia. Cahaya bulan bintang menjadi saksi janji kami semua. Assalamualaikum Kak Sal. Selamat bersara. Walaupun kita kenal dengan masa yang sangat singkat, tapi banyak sangat Kak Sal share cerita pasal family, pasal kawan, dan banyak pengalaman lah. Terima kasih sangat-sangat. Dan Ida akan gunakan segala pengalaman yang Kak Sal share tu untuk jadikan teladan. Dan apa-apa je lah. Selamat bersara dan semoga bahagia bersama keluarga dan anak cucu. Bye. Assalamualaikum. Hai Kak Sal, Assalamualaikum. Akak kenal saya tak? Saya tak sure akak ingat saya ke tak, tapi saya part of the team. Pernah jumpa akak, pernah lepak dengan akak, pernah sembang dengan akak. Akak sangat cool lelaki. Semoga depan akak pencen, akak akan sentiasa ceria lagi sentiasa. Jangan rasa kehilangan, tapi agakkan ni permulaan selepas berpencen. Semoga Kak Sal sihat selalu dan selamat berpencen. Bye. Janji susah senang dirasa di bawah sinaran cahaya bulan bintang menjadi saksi janji kami semua.